Hai, bersama saya lagi Cikgu Safwan. Pada hari ini saya akan membawa anda semua untuk melihat bagaimana kejadian gerhana matahari. Gerhana matahari berlaku apabila bulan berada di antara bumi dan matahari pada satu garis lurus. Ketika gerhana matahari berlaku, bulan menghalang cahaya matahari daripada sampai ke permukaan bumi. Semasa kejadian gerhana matahari, juga terdapat kawasan gelap iaitu kawasan umbra dan kawasan gelap separa iaitu kawasan penumbra. Gerhana matahari penuh dapat dilihat dalam kawasan gelap penuh ataupun umbra dan gerhana matahari separa dapat dilihat di dalam kawasan gelap separa ataupun penumbra. Sewaktu kejadian gerhana matahari, persekitaran ataupun keadaan akan menjadi gelap buat seketika. Dan matahari juga akan dikelilingi gegelang yang dinamakan sebagai korona. Empat fakta gerhana matahari. Gerhana matahari berlaku pada waktu siang. Gerhana matahari berlaku pada hari pertama mengikut takwim Komari. Gerhana matahari hanya berlaku pada fasa anak bulan. Tempoh fenomena gerhana matahari biasanya lebih singkat berbanding gerhana bulan. Mengapa gerhana bulan berlaku lebih lama berbanding dengan gerhana matahari? Ini kerana saiz bumi adalah lebih besar berbanding dengan saiz bulan. Dan ini menyebabkan saiz bayang-bayang bumi yang terbentuk adalah lebih besar berbanding saiz bayang-bayang bulan. Saya harap anda semua telah memahami bagaimana fenomena gerhana matahari berlaku. Subscribe untuk lebih banyak video. Terima kasih.